Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar Bapak, Ibu, tuan-puan sekalian di mana juga berada? Pada hari ini bersama-sama lagi dengan Pak Haji ya, kita mengkaji herba, mengkaji kebesaran Allah di atas muka bumi ini untuk kita bertadabbur, fikir dan zikir. Fikir bahawa yang Allah ciptakan ini tidak ada suatu pun yang sia-sia. Zikir dengan kita mengembalikan kepada Allah. Wa ilallahi turja'un umur. Kepada Allah lah kembali segala urusan. Masya Allah. Bidang yang kita tekuni ini ialah dalam bidang perubatan herba. Bila kita kata belajar dalam perubatan herba ini, perubatan yang membawa kita kepada tauhid, ya, kepada ubudiyah lillahi wahdah, tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menjauhi syirik, dan kita mengangkat keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbingkaikan dengan Al-Quran sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya hidup kita selamat dunia dan akhirat, insya-Allah. Jadi pada hari ini kita akan membincangkan tentang anemia, yakni kurang darah. Satu yang menarik ya, kurang darah ini banyak masalahnya. Kalau anak-anak kecil kalau kurang darah, apa yang akan terjadi? Pertama, nampak macam malas. Sebab itu kalau kita marah anak kita, kenapa kamu ni malas ini, suka tidur je. Kerana dia memang dia letih, dia lemah, dia tak kuat, dia nak tidur saja. Itu bukan sifatnya, tetapi kerana dia masalah anemia. Tetapi setengah ibu bapa yang tak faham, marah dia bangun pun dia tak kuat, nak mengangkat mata ini pun tak kuat. Macam mana dia nak pergi, ya, nak pergi bersukan dengan kawan-kawan? Kalau di sekolah dia tak suka sukan lah, dan orang pun tak mahu masukkan dia dalam tim, sebab nanti tim itu pasti kalah, sebab tak kuat, berlari pun tak kuat. Masya Allah. Jadi anak-anak ini dia menyimpan sebuah perasaan tersendiri. Kenapa orang lain boleh kuat, kenapa dia lemah? Jadi begitu juga dia selalu disingkirkan daripada kawan-kawannya. Sebab apa? Sebab kawan-kawannya aktif, mereka nak bermain dan sebagainya. Jadi membawa dirinya itu bermasalah. Misalnya dia pun tak boleh kena sejuk. Kalaulah kawan-kawan nak pergi mandi di dalam sungai misalnya, tak mahu dia pergi. Kalau dia pergi itu biru habis jari-jarinya itu. Begitu juga kita tengok giginya kadang-kadang terkancing gigi. Sebab apa? Sebab dia sejuk, dia anemia. Ya. Jadi kawan-kawannya sudah pasti tak mau bawa dia pergi, nanti akan datangkan masalah. Begitu juga dengan mandi laut. Mandi laut juga sama. Jadi pendek kata, masalah untuk anemia ni banyak masalah sebagainya. Kalau dia tidur itu kadang-kadang ya, dia mimpi yang aneh-aneh, mimpi yang halusinasi, mimpi yang menakutkan. Itulah tanda-tanda anak-anak yang anemia. Jadi oleh sebab itu maka kita perlu memikirkan bagaimana cara, ya, bukan untuk kanak-kanak saja, untuk dewasa juga, bagaimana perawatan untuk anemia ini. Jadi pada minggu ini itulah yang Pak Haji nak sebutkan. Makanan bagi orang anemia yang sejuk-sejuk langsung tak boleh. Kadang-kadang kalau dia ambil makanan-makanan yang sejuk, apatagi buah-buah sejuk, kalau lagi ambil ais pun tak boleh, minum air ais sakit. Ya, anemia ni diikuti dengan migraine. Dia ada hubungan itu dengan migraine. Jadi kalau kata anemia selalu migraine. Sebab apa? Dia akan sakit kepala. Kalau dia minum air ais sakit kepala, minum jus pun kadang-kadang sakit kepala. Ya, jadi itu adalah antaranya. Buah pun begitu juga. Kadang-kadang dia makan buah dia sakit kepala sebagainya. Jadi oleh sebab itu itulah banyak masalah sebenarnya anemia ini. Kalau dia ambil nasi lemak pun menyebabkan dia sakit kepala. Kalau jadi anemia kemudian jadi penyakit yang lain, misalnya orang yang ada anemia dan ada kolesterol, jadi lagi susah, lagi bermasalah. Sebab anemia ni dah kurang, kolesterol pula dalam satu hal yang sama. Jadi itu adalah di antaranya bagaimana Pak Haji nak terangkan pada ni, bagaimana kita merawat bagi orang yang mempunyai sakit seperti ini berdasarkan pada pengalaman perubatan jawi yang kita apply. Alhamdulillah dengan izin Allah sembuh, dengan insya-Allah, dengan izin Allah.
Baik, kemudian satu lagi, orang yang anemia ini juga seperti mana Pak Haji kata, dia tidak ada tenaga, lemah, dan apa yang Pak Haji nak sebutkan bahawa mereka ini juga adalah menjadi habit suka makan atau minum sesuatu yang tawar, ya, tak suka yang manis-manis. Itu jadi habit pula, ya. Itu di antaranya. Dan begitu juga kadang-kadang dia akan jadi pensan di mana, dalam bilik air, pensan, itu anemia juga, ya, kurang darah dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka banyak masalah yang kita nak ketahuinya. Jadi apabila seorang itu mengambil herba, dia ada anemia, bagaimana pula reaksinya? Itu yang Pak Haji nak sampaikan. Sakit kepala, dia kata, Pak Haji, aku ambil herba ini, sakit kepala aku. Sakit kepala, kita pun kata, oh DOC, jangan risau. Itu bukan DOC, bukan direction of care, itu anemia. Macam mana kita nak tahu orang tu anemia? Senang saja. Kita tengok ni, bibir mulut ni pucat. Kemudian selain bibir mulut, kita tengok kuku ni pun juga pucat ini. Kuku dan kelopak mata di bawah ni pun pucat. Kita tengok di bawah kelopak mata ini, dan dia letih, dia lemah badannya. Masya Allah, ya, dia nak tidur saja. Fikirnya adalah tidur saja. Masya Allah. Baik, jadi oleh sebab itu kalau duduk dalam hawa dingin, ya, dalam AC, aircon, dia tak boleh. Dia dingin dalam aircon. Jadi sebab apa? Sebab itulah yang dikatakan bahawa masalah darah, anemia ini, kurang darah ini menyebabkan permasalahan yang berlaku kepadanya adalah begitu banyak sekali. Baik, Masya Allah. Jadi di sini Pak Haji nak terangkan bagaimana cara kita merawat bagi orang yang ada masalah anemia ini. Anemia ini mungkin jadi yang pertama, boleh jadi juga ketika seorang perempuan itu kedatangan darah haid, ya, di mana kekurangan darah kerana anemia itu kerana banyak keluarnya heavy darah haid tersebut. Itu boleh juga berlaku. Ataupun boleh juga sebab kerana kecelakaan ataupun aksiden pendarahan yang banyak, ya, daripada anggotanya juga boleh jadi anemia. Ataupun darah sendiri dan tubuh badannya tidak dikeluarkan dengan cukup. Jadi artinya apa yang berlaku ialah kekurangan hemoglobin. Hemoglobin HB di dalam darah. Itulah namanya anemia. Apakah fungsi hemoglobin ini? Salah satu fungsinya ialah dia bawa oksigen. Jadi cuba kita bayangkan, ketika sesuatu makanan itu menyebabkan makanan itu dingin misalnya, oksigen itu tidak cukup sampai di kepala, dia sakit kepala. Sakit kepala itu kerana kekurangan oksigen. Dia migraine, dia rasa macam satu migraine. Jadi kadang-kadang makanan itu sakit kepala. Makanan yang menyebabkan oksigen itu tidak sampai di kepala. Sebab dia sejuk, dia dingin. Sebab tu dalam pengobatan unsur dia sangat-sangat penting. Jadi penyakit anemia ni, penyakit unsurnya dingin, tak boleh ambil yang dingin. Kalau dingin saja dia sakit kepala. Sebab kekurangan oksigen. Jadi oleh sebab itu maka kita perlu pastikan oksigen itu cukup. Kalau oksigen itu kurang, dikenali sebagai hipoksia. Ya, hipoksia. Hipoksia ini ialah situasi dalam tubuh badan kita ini oksigen ini kurang. Oksigen ini dihantar ke tisu-tisu. Ya, dihantar ke tisu-tisu badan, di mana tisu-tisu badan kita yang tak menerima oksigen ini akan menyebabkan kematian kepada sel-sel tubuh badan kita. Jadi sebab tu hipoksia ini, ya, juga dikaitkan dengan apa? Dikaitkan juga dengan kanker atau kanser. Kekurangan oksigen di dalam tubuh badan kita ini. Jadi hipoksia ini kita kena ingat bahawa akibat daripada kekurangan hemoglobin HB menyebabkan berlakunya anemia yang menyebabkan hipoksia, kurang oksigen di dalam tubuh badan kita. Kalau sel-sel tak dapat oksigen, dia lemas. Ketika dia lemas, maka dia akan menyebabkan berlakunya kanker abnormal cell. Begitu kepala kita migraine selalunya. Sebab apa? Sebab tak dapat oksigen. Kenapa orang tu ngantuk? Kerana tak cukup oksigen. Ya. Kenapa orang tu lemah, letih? Seperti mana yang Pak Haji sebutkan, kadang-kadang kita bawa mobil, kita ngantuk. Kenapa?
Sebab oksigen tak cukup dalam tubuh badan kita. Kenapa oksigen tak cukup? Sebab darah kita tidak berkualitas. Atau kita ada darah rendah. Ataupun kita ada anemia, kurang darah. Jadi oleh kerana kita kurang darah, itulah faktor yang terpenting yang perlu kita rawat. Baik, jika di sini pula selalunya datang orang berbagai jenis penyakit. Apa dia yang Pak Haji selalu jumpa? Misal kata breast cancer. Alhamdulillah ya, dalam masa-masa terdekat ni banyak kasus breast cancer yang sembuh yang Pak Haji bagi dengan bajakah. Jangan lupa bajakah dapatkan di Kalimantan, ataupun hubungi saja dengan Pak Haji, nanti insya-Allah kita titipkan. Bajakah itu kalau kita minum, ada orang minum bajakah tersebut, tiba-tiba dia kata saya sakit kepala. Itu betul lah. Ini adalah kerana tak cukup oksigen. Jadi penyakit kanker itu kerana kekurangan oksigen. Itu yang pertama. Ataupun orang itu tidak ada kanker, tapi dia minum herba, dia kata dia pusing, dia kata. Misalnya kita suruh dia minum pegaga misalnya. Teh herba. Dia kata saya tak minum teh herba, teh pegaga saya tak boleh minum. Sebab apa? Sebab kalau saya minum dia pusing. Sebab apa? Sebab dia ada anemia. Dia kurang darah. Jadi oleh sebab itu maka kesimpulan yang pertama yang Pak Haji nak sebutkan di sini, bagaimana untuk meningkatkan sel darah merah yang tinggi dalam hemoglobin yang tinggi dalam sel darah merah ini. Bagaimana caranya? Ialah dengan mengambil herba plus dengan madu. Plus dengan madu, terutamanya madu tualang. Jadi sebab itu bagi orang yang kurang pas, ya, orang yang ada masalah, jangan lupa anemia, obatnya ialah madu tualang. Sangat baik. Dan satu lagi yang ada di sini di tempat perawatan ialah madu 41 herba. Itu sangat bagus untuk anemia. Baik. Oleh kerana anemia ini, kalaulah masih berlaku dalam tubuh badan kita, kita hilang semangat hidup. Lemah, hilang semangat hidup, nak tidur saja. Hilang, kita tidak ada cita-cita lah, tidak ada cita-cita pendeknya. Itu adalah antaranya. Jadi, madu ini digunakan. Bila kita gunakan madu ini, ada beberapa perkara yang Pak Haji nak sampaikan. Madu ini, yang pertama dia sunnah Nabi SAW. Yang kedua, kajian yang telah dibuat bahawa penggunaan madu tualang ini, dia itu mempunyai kekuatan untuk wanita-wanita yang osteoporosis. Dia ambil, ya, satu hari 2 sudu besar, 2 senduk besar itu dia ambil berterusan waktu malam dan juga waktu pagi, maka dia menghilangkan masalah osteoporosis. Apa yang berlaku kepada ibu nenek kita? Ya, apabila kekurangan hormon estrogen, maka dia juga menyebabkan penyerapan kalsium menjadi lemah. Bagaimana kalsium nak diambil? Dia perlu ambil daripada madu tualang ini. Maka kita minum dekat dia. Kajian mendapati bahawa setelah diambil, mendapati bahawa penyakit osteoporosis sembuh dengan mengambil madu tualang saja. Jadi oleh sebab itu, kalau kita lihat ibu-ibu kita sejauh yang Pak Haji lihatlah perawatan yang Pak Haji buat di sini, banyak ada masalah lutut. Lutut tak boleh, tak kuat bangun, tak kuat pergerakan. Itu sebenar-benarnya bukan masalah lutut. Dulu dia kuat, kerja kat bendang, kerja kat kebun. Sebab apa? Sebab kerana kekurangan estrogen. Apabila kekurangan estrogen, maka kalsium sudah tak boleh diserap oleh tubuh badan. Jadi oleh sebab itu kita perlu kalsium yang mudah diserap. Allah menciptakan kalsium yang mudah diserap itu ada di dalam madu. Jadi oleh sebab itu bila kita ambil dia, memang dia akan menghasilkan tulang, density tulang yang kuat. Baik. Tulang ini, di dalam tulang itu ada dipanggil bone marrow, ataupun dia panggil inti dalam tulang tersebut. Sum-sum tulang dipanggil orang. Sum-sum itu sebahagian daripada pabrik penghasilan darah.
Jadi kalau lemah di tulang, berartinya akan jadi anemia. Selalunya cuba perhati betul-betul. Betul tak apa yang Pak Ji sebut ni? Selalunya orang anemia lemah dekat tulangnya. Karena tulang itulah yang memproducekan untuk HB, darah ini dan sebagainya. Jadi oleh sebab itulah maka dia perlu menguatkan tulang. Apa yang menguatkan tulang? Dia adalah madu lebah. Dia adalah kurma. Percampuran di antara madu lebah dan kurma itu sangat baik. Atau madu ataupun kurma dicampur dengan susu kambing, boleh digunakan. Tetapi kalau susu itu ada masalah laktos, laktos intolerance. Kadang-kadang orang yang anemia ni kebanyakannya mempunyai masalah laktos intolerant. Jadi dia ada masalah yang tak sesuai dengan susu. Jadi oleh sebab tu susu yang mudah yang diambil, diserap oleh orang yang ada anemia ialah susu kambing. Jadi kalau dia dikerapkan mengambil susu kambing, insya-Allah sangat baik untuk orang yang ada anemia. Kalau dia tak guna susu kambing, misalnya dia gunakan madu lebah. Baik, Pak Haji bagikan satu sampel untuk kita fikir. Orang yang ada anemia tak boleh minum teh herba daripada pegaga. Tak boleh. Sebab teh herba daripada pegaga itu, dia akan menyebabkan dia berpusing. Bagaimana cara supaya teh herba pegaga itu boleh diminum malah menjadi baik? Dengan dicampurkan dia dengan madu lebah. Masya Allah ya. Bila kita campur saja dengan madu lebah, teh herba tadi sudah boleh diminum oleh orang yang ada anemia. Malah itu adalah terbaik untuk dirinya, membuatkan dia jadi cerdas. Kalau di sini Pak Haji katakan minuman botani ini tak boleh diminum oleh orang yang ada anemia, orang yang kurang darah. Cuba minum tengok, pusing. Tapi tak kala dicampurkannya dengan madu tualang, dia sudah jadi ubat. Jadi kan madu ini pengimbang, madu ini penguat, madu ini pembangkit kepada pengambilan. Apa dia? Orang yang anemia ini dia kurang ferrum, zat besi. Bila kita sebut kata ferrum ini, kita ambil ferrum yang diambil di apoteker, minta maaf lah ya, bukanlah Pak Haji nak sebut di sini kata satu yang tak elok, ada kebaikan di mana jual. Biasanya kalau ambil di apotek ataupun kita ambil dia di rumah sakit, dia tak selesai masalah. Banyak yang Pak Haji jumpa orang yang anemia ambil ferrum itu, zat besi itu, dia sembuh tak? Tak sembuh. Kadang-kadang Pak Haji jumpa sampai 5-6 tahun. Ya, yang mengambil kekerapan, yang mengambil istiqamah, tapi tidak sembuh. Tetapi Pak Haji nak sebutkan ada zat besi yang paling berkesan. Dia adalah Amaranthus spinosus. Apa tu Amaranthus spinosus? Iaitu pokok bayam. Bayam itu ada banyak jenis. Bayam yang terbaik adalah bayam berduri. Kenapa ada duri? Kenapa ada bayam? Baik juga untuk ferrum, untuk zat besi. Tetapi kenapa bayam berduri itu lebih kuat dan sebagainya? Duri itu marker. Duri itu adalah merupakan satu isyarat di dalam alam tumbuh-tumbuhan untuk kita ambil perhatian. Perhatian. Di sini terdapat ubat yang menakjubkan. Amaranthus spinosus. Bila Amaranthus spinosus ini diambil, direbus dan diminum, barulah masalah anemia ini dapat tercover. Ya, jadi oleh sebab itu maka di sini Pak Haji keluarkan nama produknya HB. HB ini adalah menggunakan Amaranthus spinosus. Apa dikatakan Amaranthus spinosus ini? Dia adalah merupakan daripada pokok bayam berduri. Ya, bayam merah yang berduri. Jadi Amaranthus spinosus ini dia menggunakan bersama dengan pegaga. Pegaga memang betul dia jadi ubat. Ubat apa untuk pegaga ni? Ubat untuk memberikan kesan supaya masalah anemia ni. Tetapi kena campur dengan madu plus madu dan dengan Amaranthus dengan pegaga. Nah, sekarang pegaganya sudah ada di sini dalam HB. Diadun bersama dengan
bayam merah, ambil bersama madu. Itu dia pengobatan dia. Inilah yang Pak Haji bagikan satu solusi untuk merawat masalah anemia. Masya Allah. Daripada ini maka hipoksia tidak berlaku. Apa itu hipoksia? Baik. Oleh sebab itu maka bayam berduri ini digunakan untuk merawat penyakit kanker. Bayam berduri digunakan untuk merawat penyakit kista, fibroid. Sebab apa? Sebab dia mengandungi ferrum. Ferrum itu akan membuatkan darah kita, hemoglobin darah kita mencukupi dan darah kita membawa oksigen yang cukup di dalam tisu untuk disupply kepada semua sel-sel. Masih ingat tak lagi tentang perbincangan bagaimana di deep ocean? Deep ocean lautan dalam. Lautan dalam itu tidak ada oksigen. Sehingga kan orang membuat kajian shark don't get cancer. Ikan hiu tak kena penyakit kanser. Kenapa dikatakan shark don't get cancer? Kenapa tak bagi kepada ikan lain? Kerana shark duduk di deep ocean, lautan yang dalam, yang tidak ada oksigen. Jadi oleh sebab itu, walaupun tidak ada oksigen, shark tidak ada penyakit kanser. Jadi apa yang Pak Haji nak sampaikan di sini, bahawa kebanyakannya kanker itu berlaku, kanser itu berlaku kerana kekurangan oksigen. Itu sangat penting. Kerana kekurangan oksigen itu dikenali sebagai hipoksia. Hipoksia ini membuat tubuh badan kita menjadi asam, menjadi asid. Dan kenapa sakit kita semakin parah pada waktu malam? Kerana pada waktu malam itu asidnya bertambah. Jadi oleh sebab itu, maka tujuan kita mengambil herba ialah untuk mendapatkan oksigen yang cukup. Tetapi oksigen ini tak boleh dibawa kalau darah itu sendiri tidak mempunyai HB yang mencukupi. Jadi HB adalah transfernya, oksigen adalah supply-nya untuk kita supply ke tisu-tisu, dan madu ini adalah untuk supaya dapat kita imbangkan, supaya orang yang ada kekurangan darah, anemia, boleh menggunakan herba tersebut. Kalau tidak boleh. Kalau kita cuba untuk bagi minum ini kepada pesakit anemia, sakit kepala dia kata. Begitu juga kadang-kadang kita berikan bajakah, sakit kepala katanya. Jadi oleh sebab itu maka biasanya kalau untuk penyakit ataupun sakit di kepala ini, biasanya kalau penyakit kepala biasa, sakit kepala biasa, migrain biasa, kita berikan kapsul daripada kapsul manggis. Itu yang biasa. Jadi oleh sebab itu, maka kalau sakitnya itu bukan kerana sakit migrain biasa, tetapi migrain kerana disebabkan kerana kekurangan daripada oksigen, maka kita kena gunakan HB dan madu atau teh herba dan madu. Masya Allah, ini adalah bentuk perawatan yang Pak Haji nak sebutkan. Sebab itu minta maaf, orang yang ada anemia, dia makan nasi lemak pun dia sakit kepala. Lepas tu dia rasa nak tidur. Lepas tu dia rasa ngantuk. Sebab apa? Ngantuk kerana kekurangan oksigen. Jadi itu adalah di antaranya yang Pak Haji nak sampaikan. Baik, seterusnya. Di dalam pengobatan kita, ada satu istilah yang Pak Haji nak ungkapkan, iaitu hipoksia ni. Hipoksia ni iaitu kekurangan dia punya oksigen dalam tubuh badan kita. Bagaimana nak mendapatkan oksigen yang cukup pada kita? Baik, salah satunya ialah untuk masalah anemia ini, anemia ini kita boleh menggunakan shark catalyst. Shark catalyst itu dia memanaskan tubuh. Dan orang yang kena anemia ini dia tidak boleh dingin. Kalau dia dingin, dia bermasalah. Duduk di dalam hawa dingin pun dia bermasalah. Naik di tempat dingin dia bermasalah. Sebab dingin itu akan membuat aliran darah kita itu tidak kuat. Jadi oleh sebab itu orang pergi spa. Oleh sebab itu ada sauna. Oleh sebab itu ada pijatan. Tujuannya adalah untuk menghangatkan tubuh agar darah kita itu mengalir bagus, blood circulation-nya bagus dan membawa oksigen cukup pada seluruh tubuh badan kita.
Itu yang sangat penting yang Pak Haji nak sampaikan kepada kita semua. Baik, Masya Allah. Kadang-kadang ada beberapa perkara yang Pak Haji tuliskan sini yang kita tak boleh makan. Misalnya pokok buah cempedak. Buah cempedak tak boleh makan, buah nangka tak boleh makan, pucuk ubi tak boleh makan. Itu gulai lemak pucuk ubi. Itu pun macam tu, tak boleh makan. Kalau dia makan tu, dia pusing dan sebagainya. Tetapi kalau dia tambah sedikit dengan ikan asin, dia boleh. Tengok sikit saja adnya. Tambah sedikit dengan ikan asin. Masya Allah. Jadi begitu juga dalam minum kopi. Kalau dia minum kopi yang less sugar, iaitu kopi sihat. Ada kopi kita nama kopi sihat. Kopi sihat itu ialah kopi radik yang less sugar, yang kurang gula. Bagi mereka yang nak kurangkan gula, dia boleh ambil kopi radik less sugar. Ya, dan di mana kopi radik less sugar ini kalau diambil oleh orang-orang yang ada masalah anemia, dia akan sakit kepala. Sakit kepala. Ya, jadi dia sesuai dengan apa? Dengan kopi merah tu. Ya, dia sesuai dengan kopi merah, boleh digunakan, boleh juga gunakan kopi gamat. Itu juga boleh kita gunakan. Jadi sebab apa? Sebab gamat itu dia memanaskan tubuh badan. Jadi itu adalah di antaranya. Kemudian Pak Haji nak sentuhkan juga tentang penggunaan bersama dengan madu lebah ni. Madu lebah ini sangat-sangat penting kita ambil pada waktu malam. Ketika pada waktu malam sebelum kita tidur. Tujuan kita ambil tadi ialah supaya ketika kita tidur, darah kita mengalir sampai untuk melakukan repairing kepada sel-sel kita yang bermasalah. Tetapi kalau kita tidur tapi dingin, jadi ini menyebabkan besok bangun kesemutan di kaki kita. Ada kesemutan di hujung jari tangan, ada kesemutan di hujung jari kaki, dan ada yang menjadi bila kita duduk bersila, kita jadi kesemutan, kebas. Jadi kebas itu sebab apa? Kebas itu menandakan bahawa darah kita mengalir tidak betul. Sebab apa? Bukan darah tak mengalir dengan betul, tapi darah tak lancar. Ataupun blood circulation, dia itu tidak bagus. Jadi kalau begitu, ketika kita tidur malam, kita kena pastikan supaya darah kita mengalir dengan lancar. Apakah dia darah yang mengalir lancar? Apakah dia herbanya? Itu dikatakan minyak zaitun Palestin. Itu di antaranya. Jadi banyak orang bertanya dengan Pak Haji. Dia kata saya mempunyai masalah kolesterol. Saya kebas di ujung jari ni, kesemutan di ujung jari tangan, ujung jari kaki, kesemutan dan kebas. Itu dia. Apa yang mesti saya buat? Kebas ini sebab apa? Sebab darah itu tak. Ini tengok organ yang paling jauh sekali daripada jantung. Jadi sebab itu Pak Haji selalu kata kalau tidur jangan angkat tangan begitu. Ya, sebab berat kerja jantung nak mempopa darah naik ke atas. Ya, darahnya tangannya ke bawah, supaya darahnya itu mudah dipompa, dipam ke ujung jari. Jadi, baik, sudah terjadi kesemutan di ujung jari tangan, ujung jari kaki. Bagaimanakah cara untuk menghilangkannya? Caranya ialah dengan memanaskan tubuh badan pada waktu malam. Sewaktu kita tidur, bukan sewaktu kita jaga. Kalau kita panas waktu kita jaga, tak sembuh dia, tak sembuh. Kalau nak pijak, tak sembuh dia. Kalau sapu-sapu, tak sembuh dia. Refleksologi, tak sembuh dia. Kiropraktik, tak sembuh dia. Ni kesemutan di ujung jari ni. Jadi kalau kita pergi dekat orang, dia kata, Pak, ini sebenarnya kolesterol itulah yang jadi kesemutan itu. Sebenarnya tidak juga kepada kolesterol itu nak dipersalahkan. Ternyata orang yang ada kesemutan ini, orang yang ada kebas-kebas di ujung ni, ternyata mereka mempunyai permasalahan. Permasalahan ketika pada waktu malam, tubuh badan itu suhunya turun. Sebab apa? Sebab blood circulation tak bagus. Jadi oleh sebab itu, maka kita ambil dia dengan minyak zaitun. Minum sebelum tidur malam. Apakah ini juga berlaku pada pesakit kencing manis? Betul. Darah tinggi? Betul. Darah rendah? Betul. Anemia? Betul. Apapun penyakitnya yang kita namakan dengan penyakit, persoalannya blood circulation-nya itu elok atau tidak ketika kita sedang tidur. Ketika kita sedang tidur.
Seperti mana orang sebut bisnes hari ini, ketika kita sedang tidur, wang sudah masuk ke rekening kita. Itu bisnes, bahasa bisnes. Tapi ketika kita sedang tidur, tahukah kita bahawa darah kita sudah tak mampu lagi dipompa ke ujung jari, tangan dan kaki, kesemutan, kebas di esok harinya, bagaimana nak selesaikan? Itulah dia minyak zaitun yang diambil. Masya Allah, Masya Allah. Apa yang ada dalam minyak zaitun ni? Insya Allah nanti kita akan sambung. Terima kasih. Di tangan saya ini rawan ikan hiu shark cartilage. Untuk pengetahuan anda, ikan hiu mempunyai rangka yang terdiri hanya daripada rawan. Sel Shark Cartilage Plus adalah racikan dan formulasi istimewa Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad, owner dan founder HPA International. Merawat kanser, cepat menyembuhkan luka luar dan dalam, merawat gastrik, merawat semua penyakit kulit, menghilangkan garis penuaan, anti pembukuan di dalam darah, merawat kaki dingin, antibiotik alami, membekalkan oksigen, merawat masalah mental. Alhamdulillah, telah banyak testimoni kesembuhan daripada penggunaan Shark Cartilage HPA biiznillah. Dapatkan Shark Cartilage Plus keluaran HPA International. Alhamdulillah, kita sambung lagi. Ya, pertanyaannya ialah apakah yang ada dalam minyak zaitun ini? Bolehkah minyak zaitun ni langsung diambil oleh orang-orang yang ada masalah anemia? Ini pun satu perkara yang Pak Haji nak sebutkan tadi. Tadi ni Pak Haji membicarakan tentang orang yang ada kesemutan, ada kebas di sini kerana kadar kolesterolnya tinggi. Ataupun ada kesemutan ini bukan kerana kolesterol tapi kerana blood circulationnya itu. Kerana oksigen dia tak sampai di ujung-ujung ni. Jadi maka kita gunakan minyak zaitun. Bila kita menggunakan minyak zaitun ni, dia ada 3 omega. Omega 3, omega 6 dan omega 9. Ketiga-tiga omega ini dia merangkul suatu kerja, iaitu untuk pembaikan darah supaya stabil. Jadi kalau darah itu kental, ada omega 3. Kalau darah itu cair, ada omega 9. Jadi oleh sebab itu maka dia imbang. Minyak zaitun ni adalah imbang. Ya, kerana dalam Quran disebut dia tidak di timur, tidak di barat. Dia keseimbangan. Baik. Jadi oleh sebab itu maka kita boleh guna minyak zaitun. Boleh tak kita gunakan minyak habatus sauda? Bagus untuk orang anemia gunakan minyak habatus sauda. Tetapi apa juga orang-orang yang anemia ini kalau dia guna minyak zaitun atau minyak habatus sauda atau dia guna minyak VCO, dia akan jadi pertama sekali dia akan sakit di kepala. Sakit di kepala itu sama seperti ada satu perkara yang memenuhi dalam kepala tersebut. Jadi untuk itulah maka dia kena gunakan, maksudnya ambil air panas, masukkan madu sedikit dalam air panas tersebut, masukkan sikit minyak habatus sauda. Bisa ambil, bisa minum untuk minyak habatus sauda. Tak jadi masalah kepada orang darah, orang yang anemia, tetapi dia memperbaiki anemia tersebut. Tapi harus campur dengan madu. Begitu juga minyak zaitun. Harus dicampur dengan madu. Jadi oleh sebab itu, hipoksia ini, dalam istilah hipoksia tadi, kerana kekurangan oksigen dalam darah itu boleh ditambah dengan percampuran minyak dan madu. Boleh. Kita boleh buat untuk menghilangkan hipoksia ini dengan penambahan oksigen dengan menggunakan madu dan juga minyak. Dengan menggunakan minyak zaitun dan juga minyak. Begitu sama seperti kita gunakan minuman botani pegagal dengan minyak. Jadi kalau begitu, sudah tentu bapa, ibu, tuan-puan dapat memahami. Kalau ada kesembuhan adanya pada asal, ada pada madu. Betapa banyak dan besarnya
fungsi madu khususnya untuk mengalirkan oksigen yang ada dalam, supaya di dalam darah kita itu mempunyai kekayaan oksigen. Itu yang penting. Jadi oleh sebab itu maka di dalam perawatan anemia maka perlu menggunakan madu. Baik, yang kedua Pak Haji telah cerita tadi pasal menggunakan susu. Jadi oleh sebab itu kembali kepada dua, susu dan juga madu. Ada di kalangan boleh kita jumpakan, boleh kita gunakan madu, madu ini kita campurkan dengan herba, begitu juga dengan susu yang kita gunakan campur dengan kurma. Boleh ambil susu bersama HB. Boleh ambil susu bersama dengan yang lain. Kerana apa? Susu ini khususnya untuk darah. Kerana nak menjadikan darah itu berkualiti, maka perlu masuk sama ada susu kambing ataupun daripada madu. Kena ada sinergi itu. Baru dia akan pulih semula tulang kita. Bila tulang itu pulih semula, maka tulang ialah yang mengeluarkan darah. Sum-sum tulang itu yang mengeluarkan darah. Maka tulang jadi kuat. Bila tulang jadi kuat, maka dalam otomatisnya oksigen cukup dalam tubuh badan kita. Itu dia punya permasalahannya. Selalunya kalau orang sakit datang menceritakan, saya sakit lutut, saya tulang saya lemah, pasti satu soalan saja. Kita boleh bertanya, biasanya waktu malam, waktu pagi, bangun waktu pagi sakit kepala. Sakit kepala, dia kata betul. Sakit kepala itu kerana kurang oksigen. Begitulah juga dengan tulang yang kurang oksigen. Jadi oleh sebab itu zat ferrum ini diperlukan, zat besi itu diperlukan. Di mana kita boleh dapat zat besi? Kita boleh dapat daripada HB, produk HB, Amaranthus spinosus, Centella asiatica daripada ini, maka kita boleh dapat banyak lagi, iaitu moringa. Di sini Pak Haji nak terang sikit pasal moringa. Moringa ini selalunya kita kata bagus, superfood, tetapi moringa ini harus diambil bersama dengan madu. Kalau moringa tak ambil dengan madu, dia jadi sejuk dalam tubuh badan kita. Sebab tu banyak orang kata, Pak Haji, saya minum ataupun saya buat sayur, sayur, saya makan moringa, tapi dingin, badan saya sejuk, ngilu di sendi-sendi. Tak cukup suhu. Bahan pemanas. Apa bahan pemanas? Madu. Jadi itu adalah di antaranya. Baik. Jadi oleh sebab itu ingat, dalam tanda kutip yang Pak Haji nak bagi tahu dekat sini, bahawa orang yang ada masalah anemia harus dia menggunakan madu dan kurma dan susu. Cari keserasiannya. Di mana keserasiannya? Baik. Bagaimana kalau anemia itu misalnya kurang darah disebabkan kerana darah heavy, darah bulannya, darah haidnya itu heavy, keluar banyak, sudah jadi darah istihadah, keluarnya banyak menyebabkan dia jadi kurang darah. Jadi kita kena menghentikan pendarahan ini. Orang yang ada puasir boleh berlaku begini, atau orang yang ada luka di dalam usus, dalam lambung juga boleh jadi anemia. Selepas bersalin boleh jadi anemia. Jadi oleh sebab itu kita kena menghilangkan luka tersebut. Bagaimana cara nak menutup luka di dalam tubuh badan kita ini? Itu sangat penting. Maka salah satunya ialah gunakan minuman botani pegaga untuk menghilangkan luka di dalam tubuh badan kita. Jadi yang kedua, HB juga menghilangkan luka. Sebab HB ini adalah percampuran di antara pegaga dengan bayam berduri merah. Jadi percampuran ini juga untuk menghilangkan luka di dalam tubuh badan kita. Atau kita boleh menggunakan satu lagi untuk orang yang anemia, iaitu menggunakan spirulina. Spirulina itu mempunyai struktur sama seperti darah manusia. Cuma ikatan pada darah manusia itu ferrum.
sementara ikatan pada spirulina itu magnesium. Jadi oleh sebab itu maka apabila kita kekurangan darah, maka gunakanlah spirulina. Spirulina itu penting. Jadi Pak Haji mengklasifikasikan spirulina, moringa, madu diklasifikasikan dalam nutrisi supaya mendapat nutrisi, zat-zat pemakanan yang cukup untuk tubuh badan tersebut. Jadi kalau orang luka dalam tubuh badan, ambil spirulina. Kalau orang perempuan selepas bersalin kekurangan darah, anemia, ambil spirulina. Ya, bagi orang yang ada operation, ambil spirulina. Bagi mereka yang mempunyai permasalahan tak cukup ataupun anemia, tak cukup darah ini, maka berikan dia dengan spirulina. Masya-Allah. Jadi spirulina ini dia juga adalah salah satu daripada herba yang terbaik yang telah digunakan. Ya, bukan hanya untuk membekalkan kita sebut ferrum, ya, dia membekalkan magnesium kepada tubuh badan kita. Magnesium. Pak Haji dah sebutkan bahawa magnesium ini satu mineral yang sangat penting pada tubuh badan kita. Sama juga seperti zat ferrum, zat besi. Sangat penting. Magnesium sangat penting. Sebab itu kalau ada kalsium, mesti ada magnesium. Ya, magnesium. Jadi kalau kita kata kalsium, fosforus, pembedaan untuk tulang, mesti ada magnesium. Jadi oleh sebab itu salah satu lagi penelitian kita dalam mana-mana produk mesti ada magnesium. Magnesium ini selalunya kita belajar tentang tubuh kalsium, nitrogen, fosforus. Ya, jadi kita jarang memperkatakan tentang magnesium. Sangat jarang memperkatakan tentang magnesium. Tetapi ketahuilah bahawa magnesium itu adalah sumber, sama seperti kepentingan ferrum, zat besi di dalam tubuh badan kita. Di mana ada magnesium? Dalam spirulina. Di mana ada magnesium? Ada di dalam moringa. Dalam tanaman yang berwarna hijau. Jadi oleh sebab itu maka kita kena menggunakan spirulina ini. Baik, jadi apabila spirulina itu kita campurkan di antara spirulina itu dengan madu lebah, jadi spirumadu. Spirulina campur madu, spirulina, ya, spirulina. Jadi spirulina ini iaitu percampuran dia di antara madu lebah itu dengan spirulina. Jadi itu sangat penting. Ya, jadi kalau kita tak campur, ambil saja spirulina, campurkan saja dengan makan minum bersama dengan madu lebah. Syarat dia begitu. Sebab apa? Sebab dia perlu kepada badan yang hangat, badan yang warm. Kalau kita tak mau ambil madu lebah ini, kita boleh ambil zanjabil halia, minum air halia. Supaya herba yang kita ambil itu dia boleh diserap bila dia panas. Soalannya kalau kita ambil herba, tubuh badan kita itu sejuk, dia tidak mengeluarkan enzim untuk pencernaan yang bagus. Jadi herba itu airnya terbuang dalam usus saja. Jadi yang kita mahu supaya dia dapat diserap. Bagaimana cara untuk dapat serap? Mesti ambil madu. Jadi bapa ibu tuan-puan sekalian, Pak Haji nak sebutkan di sini bahawa yang menjadi permasalahan bagi orang yang mengambil herba, salah satu permasalahannya ialah tubuh badannya itu dingin. Tubuh badannya dingin. Jadi kalau tubuh badan dingin, berartinya apa? Hipoksia. Hipoksia ini bagaimana caranya? Madu lebah bagi hangat, susu bagi hangat, dan herba-herba untuk supply oksigen yang mencukupi pada tubuh badan tersebut. Jadi itu adalah antaranya, iaitu mengambil spirulina. Spirulina ini mendatangkan tenaga. Orang yang ada masalah anemia, lemah tenaga. Spirulina ini menguatkan tubuh badan kita. Ya, jadi orang yang nak tidur banyak, ambil spirulina. Dia tak tidur. Pasal apa? Sebab hipoksia, kekurangan oksigen itu dapat diatasi. Jadi spirulina ini juga untuk luka. Kerana luka kalau kurang oksigen, dia susah untuk sembuh.
Jadi oksigen ini digerakkan oleh siapa? Digerakkan oleh spirulina. Jadi spirulina salah satu daripada nutrisi herba yang paling baik untuk digunakan bagi orang-orang yang ada anemia. Khususnya kita gunakan juga spirulina. Masya Allah, itu adalah sebahagian daripada pengobatan kita. Yang seterusnya, bagaimana kita nak mendapatkan daripada zat besi itu? Kita boleh juga mendapatkannya daripada gamat. Gamat, kapsul gamat juga sangat-sangat bagus untuk orang yang ada masalah anemia. Kita berikan kapsul gamat. Jadi apabila kita berikan kapsul gamat itu, dia akan memanaskan tubuh badan. Bila dia panas tubuh badan, berartinya dia mendapat supply daripada zat besi yang tinggi, insya-Allah, maka pada ketika itu blood circulation kita bagus. Sebab itu orang kata gamat itu untuk menghilangkan sakit sendi, kerana ada chondroitin, kerana dia ada glukomanan. Tetapi bagi Pak Haji, yang sebenarnya gamat menghangatkan tubuh badan kerana dia mengandungi asid amino. Ya, jadi dia meningkatkan kepanasan dalam tubuh badan itu untuk oksigen itu mencukupi. Kalau begitu, maka terakhir sekali apabila kita mencadangkan penggunaan ikan haruan, ikan gabus. Apa tujuan ikan haruan, ikan gabus? Untuk memanaskan badan. Asid amino yang mempunyai albumin untuk memanaskan badan supaya blood circulation kita itu lancar dan sebagainya. Begitu juga dengan ikan omega 3 yang ada omega 3. Begitu juga jenis minyak-minyak yang ada. Jadi oleh sebab itu, maka kesimpulan yang Pak Haji nak sampaikan dekat sini, kesimpulan yang kesekiannya ini ialah, ingat, orang yang ada anemia memang tak boleh ambil minyak. Kalau ambil minyak dia pusing. Campurkan dia dengan madu. Campurkan dia dengan madu. Tetapi bagi orang yang ada masalah anemia disebabkan kerana luka, disebabkan kerana darah bulan yang berpanjangan, ini tidak ada kaitan dengan anemia yang jenis yang pertama, itu boleh kita ambil. Ya, boleh kita ambil. Di sudut kita mengambil minyak, dan jangan lupa untuk mengambil haruan, mengambil gamat, mengambil jahe, sesuatu herba yang bersifat hangat. Sebab dengan panas itu dia akan menyebabkan blood circulation kita itu menjadi bagus. Sama juga seperti yang Pak Haji sebut. Bagaimana kalau kita nak herba itu dapat diserap sepenuhnya dalam tubuh badan? Kita mesti berkeringat. Kita mesti melakukan riadah. Maka bila kita melakukan riadah, keringat kita akan keluar. Banyak mana keringat kita keluar, begitulah penyerapan yang berlaku dengan mineral-mineral ataupun yang berlaku untuk zat ferrum untuk masalah anemia ini. Jadi kalau kita riadah, maka lagi kuat penyerapannya. Kalau kita riadah, lagi kuat tulang kita. Kalau kita riadah, lagi kuat otak kita. Sama juga dengan lebih kuat penyerapan nutrisi ke dalam tubuh badan kita. Sebab badan itu warm, badan itu menjadi panas. Tapi kalau dia dingin, dia sejuk, maka pada ketika itu dia menghadapi masalah. Sebab tu orang yang ada anemia tak boleh duduk di tempat yang sejuk. Kalau sejuk, bertambah sejuk, sakit kepalanya dan sebagainya. Itu yang Pak Haji nak sampaikan, insya-Allah. Kemudian boleh tak anemia ini kita gunakan minyak untuk memanaskan badan? Jadi kita lomor tubuh badan kita ini dengan minyak bubut. Boleh? Sebab dia salah satu kaedah untuk pemanasan badan. Insya-Allah. Boleh kita lomorkan supaya dia panas ke badan untuk blood circulation kita itu berjalan. Baik. Jadi bagaimana pula dengan madu-madu yang lain? Selain pada madu tualang, ada madu Arab, ada madu lain. Boleh digunakan apa juga madunya. Tetapi madu tualang ini ialah madu daripada spesies lebah yang paling besar, yang dikenali sebagai lebah pembunuh, yang terbangnya itu menegak begitu di pohon tualang yang tinggi, mengambil daripada tempat yang jauh, menunjukkan survival, kekuatan yang ada pada lebah tersebut sama juga kekuatan yang ada pada madunya. Hadiahkan sesuatu yang mahal untuk diri kita. Berikan sesuatu yang mahal untuk diri kita, tidak pernah mengalami kerugian. Sihatnya tubuh badan, ramai orang yang dapat manfaat daripada kesihatan tubuh kita. Insya-Allah.
Jadi jangan hanya ambil produk-produk yang murah, produk-produk yang ada yang tidak kita tahu, ya, kita tidak tahu di sudut ketulinannya, yang kita sendiri pun tidak tahu di sudut kepercayaannya. Ya, sebab itu salah satu daripada pengambilan produk ini mesti ada siqah. Sekarang ini percaya. Kita kena ambil dan kita kena percaya. Sebab kalau nama produk, semua produk ada di pasaran. Kalau harga, bukan perbandingan. Tetapi perbandingannya ialah siqah, iaitu yang dipercayai. Boleh diambil atau tidak. Ya, jadi oleh sebab itu jangan jadi kita sudah beramal bertahun-tahun, tapi yang kita amal itu sebenarnya tidak mempunyai kesan apapun, melainkan sebuah sangkaan saja. Sebab apa? Sebab kita tak pernah nak fikirkan untuk membeli yang terbaik untuk dihadiahkan kepada diri kita sendiri. Kita mungkin boleh bagi wang yang banyak, wang yang baik ataupun hadiah yang terbaik kepada orang lain, tapi untuk diri kita sendiri kita lupakan. Bagaimana pula dengan ibu dan ayah kita? Ya, bagaimana pula dengan anak-anak kita dan sebagainya. Jadi perawatan ini adalah satu perkara wajib yang perlu dilihat dengan keilmuan dan juga dengan kesadaran yang tinggi. Aku membeli bukan sebab harga, tetapi aku membeli atas sebab kepercayaan. Pesanan ini bukan Pak Haji sampai kepada bapa, ibu, tuan-puan sekalian, tapi Pak Haji juga sampai kepada diri Pak Haji sendiri. Bahawa Pak Haji kalau membeli sesuatu, jarang sekali menawarkan harganya. Jarang sekali menawarkan harga. Apatah lagi obat-obatan. Sebab kita tahu bagaimana nak mengambil madu lebah tualang ini. Tahu, Masya Allah. Di pohon yang tinggi, Masya Allah. Kalau jatuh, maka akibatnya meninggallah. Jadi untuk mengambil 1 liter madu itu, maka pertaruhannya ialah nyawa. Nyawa jadi taruhannya. Artinya, letakkan nyawa di sebelah, naik pohon pokok tualang. Kalau kamu jatuh, berartinya kamu tidak selamat. Kalau kamu selamat, ambillah madu tersebut. Tapi berapa harga yang kita jual? Sama tak dengan harga nyawa kita? Jadi oleh sebab itu tak sampai hati nak minta kurang-kurang lah. Yang pentingnya tidak terlalu mahal. Yang pentingnya siqah, dipercayai. Jangan tipu orang. Kita beri herba madu yang terbaik, yang orang ambil memberi kesan. Dan persoalannya, kita sendiri minum atau tidak? Kalau kita sendiri pun tak sudi minum kerana kita tak percaya, jangan jual pada orang lain. Itu prinsip kita di dalam pengobatan. Kita tak boleh ambil satu produk dan kita jual. Kita dapat wang daripada produk tersebut, tetapi kita sendiri pun tak percaya. Kita sendiri pun tak makan. Kita hanya jual kerana nak dapat wang. Itu khianat namanya. Kita kena boleh menjual sesuatu yang kita sendiri ambil. Anak keluarga kita ambil. Kalau kita kata kopi radik, mai secawan, black radik, radikku. Kalau kita katakan minum, berartinya kamu kena minum dulu. Kita tidak boleh. Ya, tidak boleh mencadangkan kepada orang, sedangkan kita sendiri tak coba. Bagaimana? Ya, bagaimana kita nak menjadikan herba ini sebagai salah satu daripada budaya package kehidupan kita seharian. Herba, jangan ditanya bila saya amal herba, bila nak berhenti herba ni, jangan tanya begitu. Herba kita ambil berterusan. Dan harus ada pergantian-pergantian herba. Kalau dalam bulan ini kita ambil herba ini, kita dah siap dah. Nanti bulan depan ditukar pula dengan herba yang lain. Supaya dia terjadi. Ya, dia terjadi kesempurnaan dengan herba-herba yang kita ambil itu. InsyaAllah, bagi mereka yang usianya seperti usia Pak Haji ini, pasti kita bukan mobil baru yang boleh sempurna semuanya. Pasti ada kekurangan. Yang penting kekurangan bukan untuk dikesali, kekurangan bukan untuk kita ratapi, tetapi kekurangan itu untuk kita atasi. Bekerja, berjuang, dapatkan rezeki, beli herba-herba ni, kita amal dengan penuh suksesnya. Botol-botol yang sudah habis disusun di tepi-tepinya, menandakan kejayaan kita. Banyak botol-botol yang dah habis itu letak di sebelah. Ya, menjadi satu pameran koleksi yang dipamerkan bukan pada orang ramai, pada diri kita sendiri, menandakan bahawa aku telah pun mengambil herba-herba ini. Herba tidak seperti kimia. Kalau kimia kita sudah bawa sekantung obat, berartinya tunggulah masa yang paling hampir pasti ada
masalah operasi, kemoterapi, laser, X-ray, dan akhirnya kita menghadapi masalah sulit seperti terpuruk, jatuh dalam lubang, sukar untuk keluar. Herba tidak. Semakin banyak kita amal, badan kita semakin tercover. Dan insya-Allah Allah bagikan kita kesihatan sampai segar, bugar di usia senja. Itu bahasa Jawanya, bugar di usia senja. Mudah-mudahan begitu. Kita tak susahkan orang. Hidup kita insya-Allah, mudah-mudahan Allah berikan pada kita kesihatan, kebajikan hidup di dunia dan juga di akhirat. Baik, terima kasih kepada semua yang menonton pada hari ini. Kita jumpa lagi pada esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.